qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar. Sayyidina Muawiyah radhiyallahu anhu berkata beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang suka sekiranya orang ramai berdiri untuk menghormatinya, maka hendaklah dia menyediakan tempatnya dalam neraka. Hadis riwayat Imam Tirmizi rahmatullah alaihi. Sayyidina Muawiyah radhiyallahu anhu berkata beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang suka sekiranya orang ramai berdiri untuk menghormatinya, maka hendaklah dia menyediakan tempatnya dalam neraka. Keterangan: amaran dalam hadis ini ialah untuk keadaan yang seseorang itu sememangnya suka dan ingin agar orang berdiri untuk memuliakannya. Tetapi jika orang lain berdiri untuk memuliakannya kerana kasih kepadanya sedangkan dia sendiri tidak ingin sama sekali, maka itu tidak termasuk dalam amaran di atas. Ma'riful hadis. An Anas radhiyallahu anhu qala lam yakun syakhsun ahabba ilaihim min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala wa kanu iza ra'awhu lam yaqumu liha ya'lamuna min karahiyatihi lizalik. Sayyidina Anas radhiyallahu anhu berkata, tiada siapa yang mereka iaitu para sahabat kasihi lebih daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau berkata lagi, walaupun begitu mereka tidak berdiri apabila mereka nampak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana mereka tahu bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam tidak menyukai perbuatan sedemikian. Ulang Sayyidina Anas radhiyallahu anhu berkata, tiada siapa yang mereka iaitu para sahabat kasihi lebih daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau berkata lagi, walaupun begitu mereka tidak berdiri apabila mereka nampak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana mereka tahu bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam tidak menyukai perbuatan sedemikian. Hadis Imam Tirmizi rahmatullah alaih. Insya-Allah kita dapat amal, dapat sampaikan insya-Allah. Subhanallah wa bihamdihi.